Dia tak sini ada tading. Lalu dangga. Daji robot. Kena apa? Kemar. Daji robot. Jangan apa? Mula kita betul totok. Tatu. Itu benar. Mula kita totok anak tuning. Ia tuning. Ada betul. Awak berobok mana tuk ni. Apaan? Lepas tu kita putar alat. Putus air. Jadi buah. Jadi. Adik sabar je. Bau boleh. Air cair. Saya biru. Okey. Sekarang semua dah dikeluarkan. Dan kita tabur. Mula ambil ini. Kutu merah. Dah tu ni. Dan kita buat.
Ya ada.